Hari ini saya akan bercakap tentang rumah. Rumah adalah perkara yang paling penting kepada semua orang. Tempat tinggal kan? Kalau tak tinggal kat rumah, nak tinggal kat mana lagi? Takkan nak tinggal atas pokok kan? Ayam je boleh tinggal atas pokok. Apakah perkara penting yang perlu kita tahu sebelum membuat keputusan untuk membeli hartanah ataupun rumah? Terutamanya kepada pembeli rumah yang pertama. Apa persediaan yang perlu dibuat? Boleh ke? Sukalah rumah ni cantik, terus pergi beli. Ramai orang buat macam tu. Tapi sebenarnya perlu lebih berhati-hati. Sebab bila kita beli rumah, maksudnya kita telah meletakkan komitmen yang besar diri kita dengan bank negara. Bila kita meminjam kepada bank negara kan, unless kalau kita beli cash, okey lah. Tapi kebanyakan daripada kita, benda boleh pinjam dengan bank. Kenapa tak nak pinjam kan? Enjoy, sebab kita akan pinjam dalam jumlah yang besar dalam jangka masa yang panjang. Okey. Disebabkan kita nak memberi komitmen kepada jangka masa yang panjang ni, jadi kita tak boleh buat kesilapan yang banyak. Apa yang perlu kita fikir? Apa yang perlu kita tahu? Persediaan apa? Hari ni saya nak share 3 perkara penting yang setiap pembeli rumah, terutamanya pembeli rumah pertama, perlu ambil berat. Ilmu ni tak diajar di universiti ataupun di sekolah. Okay? Kita kena belajar dengan orang-orang yang berpengalaman. Kena go through pengalaman-pengalaman orang terdahulu. First, kita kena ada kehendak. Of course lah, kena ada kehendak. Dari some people yang okeylah duduk menyewa je. Boleh, tak salah menyewa. Tak berdosa pun menyewa. Tetapi, dia akan ada masalah bila kita meningkat umur, kita perlu berpindah randah, owner rumah minta kita kosongkan. Itu adalah masalah yang sangat kita nak hindarkan. Kepada orang yang sanggup membeli, kalau di Lembah Kelang, saya boleh katakan, sometimes rumah yang kita bayar sewa sama je installment ataupun lebih sikit daripada kita bayar kepada bank. Dalam situasi ni, beli untung ke sewa lagi untung? Of course, membeli kan? And then lagi satu, hartanah ni bila kita beli dalam jangka masa tertentu, nilainya akan naik. Tak sama yang kita beli kereta. Kita beli kereta hari ni, esok 30% nilai dah jatuh. Tapi kalau kita beli property yang betul, hari ini kita beli, 5 tahun, 10 tahun akan datang, nilai tu akan bertambah-tambah. That is property investment. Kedua, kena ada ilmu. Ilmu tentang hartanah. Ilmu tentang undang-undang hartanah. Pemilikan, sekatan, freehold, leasehold, low cost. Tu belajar untuk tahu jenis-jenis hartanah yang ada, buruk baik dia. Ambil tahu sikit tentang nilai semasa, nilai akan datang, booster. Walaupun kita nak beli untuk duduk sendiri, kita kena fikir juga kita nak exit macam mana. Okay, pendek kata macam ni. Bila kita ada satu kunci rumah, kita kena tahu macam mana kita nak exit nanti. Sama ada kita nak kekalkan untuk diwarisi, kita nak jual. So that's why ilmu ni sangat penting. Kita kena tahulah, ambil selok-belok tu. Boleh baca banyak, boleh belajar daripada orang, boleh dengar daripada video, akan tambahkan ilmu kita. Dan yang ketiga ialah menyediakan profil kewangan. Ramai daripada kawan-kawan kita kat luar sana nak beli hartanah, nak yang mudah, nak yang tak ada deposit, nak yang yang penting tak ada deposit sebab kita tak ada cash yang banyak. Pesanan saya kepada semua kat luar sana, jangan tertipu dengan membeli dengan under construction tu yang terbaik. Secara personal, saya sangat avoid beli direct daripada developer. Apatah lagi dalam keadaan sekarang, walaupun rebate sangat banyak. Sebab kadang-kadang kita risau, tak tahu bila nak siap. Dapat siap ke tak? Memang betul, kalau beli dengan developer ni tak perlu duit yang banyak. Semua all in. Tapi risiko dia tinggi. And then kawasan tu kita tak tahu lagi apa akan jadi bila dah siap. Dekat luar sana ada banyak perumahan-perumahan yang bila dah siap tidak jadi seperti yang apa yang dikabarkan. So again, saya ulang balik, once kita commit dengan satu loan rumah, dia bukan mudah untuk kita keluar macam tu je. Unless you beli di tempat yang sangat bagus, orang tengok suka, then okay. Sangat ramai orang yang beli di tempat yang salah, lepas tu tak terjual-jual dan terpaksa menanggung sewa yang rendah, which is dalam hartanah kita panggil bleeding lah. Bank negara nak bagi pinjam kepada kita, dia akan tengok sejarah kita meminjam dari membayar hutang, pattern kita membayar hutang dengan bank.
Kalau Secrets kita bagus dan mudahlah loan to approve, kita ada ready cash. Ready cash ni lebih kurang 15% kena sediakan. Janganlah kita menganggap okey tak apa nak beli yang di developer lah sebab tak perlu bayar duit banyak. Itu satu benda yang sangat tak bagus. Kenapa saya kata you kena ada cash? Sebab bila you ada cash, kita ada banyak pilihan yang boleh buat dan kita berbaloi untuk beli, especially rumah pertama di tempat yang bagus, ambient yang dah bagus kawasan tu, sebab kita nak duduk dan keluarga kita nak membesar. So profil kewangan tu perlu disediakan. Saya ulang balik point dia. Yang pertama ialah ada kehendak. Yang kedua, ilmu. Tambah ilmu tentang hartanah sebelum membeli. Yang ketiga, profil kewangan. Okay, you get the points? Bersama membina masyarakat rahmat TV Crowd.